slow sikit tak apa? Slow sikit. Oh, hilang. Oh, sana, sana, sana. Ha, tu boy, boy, kan? Ada yang kerem yang panjang ah. Mino ah. Ha. Ada. Ada kerem. Kok nama apa yang panjang. Tak boleh sangkut lah sini. Sini lah? Hmm. Sangkut lah. Sangkut sini tak dapat juga. Oh ada, nampak. Aish. Hmm. Kena dia punya apa tu, hook. Dia nak keluar. Hmm? Dia nak keluar. Oh. Sebab dia daripada tengok sini yang tadi kan. Dia nak keluar. Buah siap depan sana. Jauh. Ha? Jauh lah dia naik. Kita pujuk, kita pujuk. Tapi beri ni macam tu lah. Memang kena pujuk. Tukar spinner bait lah. Banyak kayu lah sini. Tak tahu lah. Rasa 30 lah. Ini kan? Oh, angin tak kuat lah. Ha, 2-3 hari ni tak tahu lah. Hari ni tak tahu lah. Hmm. Oh, ketuk. Rasa dia ketuk lah. Tu, boy naik. Ada ketuk. Tapi dia ketuk
Slow ah. Ha, slow. Okey okey okey, ada ketuk. Kita kacau lagi, kita kacau lagi. Ha. Jun, cuci tu nangka spinner. Fan, Fan kaya punya tu. Oh. Buat tadi dah digan dah ni kan. Dia kejai punya tadi. Tubas beg tu. Ya kan? Betul. Terang lah. Sebab dia duduk tepi. Sebab dia duduk tempat cangkak ni. Sebab mau turun spinner pun tak boleh. Tak tahu. Tak boleh hantam lagi lah. Satu pun dia kena hak attack. Tak hidup lah. Belum lah. Oh, dah nak keluar. Dah keluar sekejap lagi. Tak apa, kita main lain pula. Kan dia meyuk sang ha. Ha tu betul tu. Dia tu. Mana? Tu betul dia ni tadi tu. Tu duduk atas lumpur tu. Aduh. Ikan dengan samai sama color ya. Ha betul tu ah. Tapi dia duduk belah kanan sini. Sini dekat sini tadi. Ha dekat situ. BOOM! Oh, oh. Lah. Macam tu dah keluar tu. Tu buih dia tu. Ha tu? Ha? Dah keluar tu. Ha tu? Buih dia tu. Aduh, ikan dah tu. Tu lah. Tadi dah halau, tak nak makan. Aduh, dah mahal lah ikan. Tak apa ni dia dah respon. Ada respon baru bagus kan. Makan! Kak. Oh, besar ni. Besar saiz ni. 3 kilo. Oi, ni lebih daripada 3 kilo ni. Mana ada 3 kilo macam ni? Oi. Kuat dia hanjut. Slow. Okey. Cantik. Ada rekod tak? Oh, ada rekod. Yes. Hey, Ju. Yes. Ryan, you nampak? Tengok Ryan, I sudah dapat. I sudah dapat lah. Tapi tepat foto. Okey. Mama. Oh,
Mama garang ni. Mama garang oh. Solid, solid. Okay guys, that's all for today's vlog, and yeah, basically this wraps up our Berris trip lah. It has been a good 2 days lah. It has been difficult, but at least we managed to catch fish even though it's the end of the season. It's not a bad place lah, especially the place that we stayed in lah. It's really really beautiful, and the people are nice, the food is good, the boatmen are very nice and everything. So if you guys are interested, I do recommend you guys to come here and fish in Berris if you guys are looking for Mama Toman. And we're gonna leave already this place, and I'll see you guys in the next vlog, okay? Right? Catch you guys.